Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Allahumma ballighna lailatul qadar. Allahumma ballighna lailatul qadar. Allahumma ballighna lailatul qadar. Allahumma ij'alna minal muwaffiqin bi lailatul qadar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Yang saya muliakan Tuan Pengurusi Masjid, Tuan Imam, seluruh tuan kuasa pegawai-pegawai masjid, para alim ulama, tuan-tuan guru dan para jemaah muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama mengajarkan syukur kepada Allah. Kerana Allah Subhanahu wa taala masih memanjangkan umur kita. Allah Subhanahu wa taala masih lagi sayang kepada kita. Allah Subhanahu wa taala masih memberikan nikmat kesihatan tubuh badan kepada kita sehingga kita bertemu bulan Ramadan pada tahun ini. Alhamdulillah. Jadi saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Pengurusi serta pegawai-pegawai Masjid Jami Kudasa kerana sudi menerima kedatangan saya dengan hubungan seperti biasa. Kuliah-kuliah ni tazkirah di bulan Ramadan alhamdulillah penuh. Besok saya tak ada di Taburutu, sebelum ni di Petabul, sebelum ni di KK. Kemudian di banyak tempat pergi di samping kita menyantuni setiap program untuk astagfirullah di madrasah di Petabul. Alhamdulillah. Jadi para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tajuk perkongsian kita pada hari ini ialah andainya Ramadan kali ini Ramadan yang terakhir bagi kita. Andainya Ramadan kali ini Ramadan yang terakhir bagi kita. Kawan saya 2 orang meninggal di bulan Ramadan ini kerana insiden. Seorang dia meninggal kerana nak pergi imam tarawih. Seorang lagi kerana terlepas. Jadi mengantuk berkali ini semua adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Saya pun balik daripada Kuala Lumpur 2 minggu yang lepas. Seminggu saya di sana ada program 25 bulan di balik lagi sebab ada tazkirah dan ceramah di Kuala Lumpur. Biasa kapal terbang tu pun biasa musim hujan dia akan bergegar, teriak semua di dalam. Tapi insyaAllah dengan berkat Al-Quran sentiasa kita berzikir, Allah SWT selamatkan kita semua. Begitu juga di bumi Kudasang ini saya rasa macam panas di Kudasang. Barangkali di sini ni banyak maksiat yang mungkin kita tidak dapat cegah, yang menyebabkan kurangnya hawa dingin di Kudasang, makin panas. Diceritakan di satu hadis Rasulullah, kawasan itu bila banyak yang maksiat berkuasa, maka bumi itu akan jadi gersang dan bumi itu akan jadi berkah dan dalam cuaca yang panas. Jadi barangkali tuan-tuan yang baik-baik ini kena cegahlah. Benda-benda kemungkaran berlaku dalam sekeliling kita kena cegah. Jangan kita saja yang nak masuk syurga. Orang lain tak nak masuk syurga. Kita saja nak jadi baik, orang lain tak nak jadi baik. Oleh sebab tu ustaz di zaman Kristian dulu, ustaz di Kristian dulu 6 tahun mengabdikan diri di gereja. Saya berazam, ya Allah, aku masuk Islam. Aku nak keluarga aku nak masuk syurga. Aku nak mak dan ayah aku masuk syurga. Alhamdulillah mak dan ayah saya masuk Islam. Saya fikir lagi, ya Allah, aku tak nak masuk syurga seorang-seorang. Adik-beradik kalau boleh masuk Islam, alhamdulillah adik-beradik berulung Islam. Saya fikir lagi, ya Allah, adik-beradik beragama dan ayah, aku nak fikir mereka juga masuk surga jadi orang baik. Alhamdulillah seluruh keluarga masuk Islam. Saya rawon lagi, ya Allah, aku nak berdakwah di pendalaman, beberapa tempat tak dapat masuk ini. Aku nak sibarkan Al-Quran. Kalau boleh di tempat itu ada sepatrasa tapis. Kalau boleh di tempat itu kita bantu ibu tunggal dan anak yatim. Banyak tempat-tempat lagi kita tak terjangkau untuk mengulurkan bantuan. Jadi para jemaah dirahmati Allah, andainya sampai datang pada tahun kita, andainya Ramadan kali ini Ramadan yang terakhir bagi kita, apa persiapan kita? Sekiranya malam ini tuan-tuan, malam ini jika takdir Allah SWT zahirkan khasyak mata kita ni, malaikat sakaratul maut timpa kepada kita, membisikkan kepada kita, wahai Ustaz Farhan, minggu depan kamu akan mati. Wahai Ustaz Farhan, minggu depan malaikat sakaratul maut akan ambil nyawa kamu.
Jadi agak-agak apa persiapan kita? Kalau kita nak pergi musafir, kalau kita nak pergi jalan-jalan, mesti ada persiapan. Oleh sebab itu, saya pesan kepada diri kita, mari kita persiapkan diri kita untuk menemui kematian. Karena Allah SWT berfirman dalam Al-Quranul Karim, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap benda yang hidup pasti akan mati. Ingatlah tuan-tuan bahawa mati itu hak. Mati itu pasti. Neraka itu pasti. Syurga itu pasti. Azab, siksa Allah bagi orang melakukan maksiat itu pasti. Dan nikmat syurga bagi orang yang beriman dan besar itu pasti. Ya. Jadi andainya kematian itu terdekat bagi kita dan Ramadan akan datang, kita tak bertemu dengan Ramadannya lagi, maka mari ayo 10 yang terakhir ini kita cuba betul-betul pecut kepecutan yang terakhir. Kerana biasanya di awal-awal Ramadan, Masya Allah, masjid surau melimpah sampai sana luar, kan? Tapi bila pertengahan, separuh sudah di masjid. Bila di las-las tinggal satu sok. Kita jangan masuk golongan yang awal-awal ujung senang, tapi las-las tinggal 2-3 orang sini. Kita mau orang yang semua kita ini datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita nak ambil fadilat Ramadan kali ini bukan semata-mata kita nak jadi hamba Ramadan ini, tetapi kita nak jadi hamba Allah, abdan syakur, orang yang sentiasa bersyukur kepada Allah dengan nikmat hidup, nikmat beri makan, nikmat udara, nikmat matahari, nikmat kehidupan. Apa yang Tuhan tidak bagi kepada kita para jemaah? Ya. La in syakartum la zidannakum, kata Allah. La in kafartum inna adzabi lasyadid. Sekiranya kamu wahai manusia, kata Allah, bersyukur kepada Allah, aku akan tambahkan nikmat min hasil rizq. Dan sekiranya kamu kufur nikmat, maka ingat Allah akan beri istidrak, Allah akan turunkan bala yang boleh menggugat kehidupan kita. Ya. Oleh sebab itu Nabi menyatakan, idza da'a Ramadan, kata Nabi. Bila datang Ramadan, sanggira dan perkerikat di Ramadan. Maka berasi Allah SWT di Al-Quran, idza da'a Ramadan, bila datang bulan Ramadan, futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidat asyaih. Sanggira dan perkerikat di bulan Ramadan, kata Nabi SAW, kaisaran di pintu-pintu surga dibuka dengan seluas-luas. Bermula dari tingkatan surga yang utama, Jannatul Firdaus, Jannatul A'la, jannah yang paling atas sekali. Menjadi impian bagi kita orang-orang yang beriman ini. Okay? Bukan kali-kali punya surga, duduk di sana dengan ratusan ribuan bidadari yang melayan kita, dengan hidangan-hidangan yang enak-enak, berada dalam singgasana yang kita tak terbayang masa di dunia. Nikmat berada dalam Jannatul Firdaus. Itu sebab disebut dalam Al-Quran. Surah Al-Kahfi kita baca setiap malam. Innal ladzina amanu wa taqwa. Sesungguhnya orang-orang yang beriman. Wa amilus shalihat, dibukti iman itu dengan amal saleh. Dibukti iman itu dengan amal saleh. Dia beramal saleh. Kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Balasan bagi mereka. Mereka kembali kepada siapa? Imam Qurtubi menyebut orang yang beriman dalam masalah ini. Kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna. Mereka kekal di dalamnya dan mereka tidak pernah capek-capek mereka. Sebab duduk dalam Jannatul Firdaus kita tak pernah tua. Yang tua akan jadi muda, yang muka dia dah handsome akan jadi handsome. Yang di dunia dia tidak mempunyai isteri yang cantik, di sana nanti disebut dalam hadis bayangan tentang syurga, bidadari-bidadari yang melayan kita ialah mereka yang kebiru-biruan. Jadi kadang-kadang ada orang post, inilah malam, inilah Lailatul Qadar yang saya dapat. Dia kasih post gambar perempuan yang cantik, mata dia biru. Itu bukan malam Lailatul Qadar, itu bala itu. Kalau kita tengok lama-lama memegang bala. Ya? Jadi perjalanan berhati Allah. Nabi menyatakan Allah buka pintu-pintu syurga bermula Jannatul Firdaus, Jannatul Ma'wa, Jannatul Khuld, Jannatul Kautsar. Dibuka seluas-luasnya untuk siapa? Untuk umat baginda Rasulullah SAW. Amin. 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 Mudah-mudahan kita semua masuk dalam syurga, isteri, anak-anak kita, keturunan, kawan-kawan kita dan seluruh muslim-muslimat insyaAllah. Dan Nabi pesan lagi, gulikan sababun nar, dan kaisaran di pintu-pintu neraka ditutup. Allah perintahkan malaikat Malik. Allah perintahkan malaikat Malik menjaga pintu neraka ini ditutup dengan serapat-rapatnya. Mulai neraka yang paling jahat dan kita tidak masuk neraka yang ini. Namun dia neraka jahanam.
Neraka jahanam ini disebutkan satu hadis. Apabila kita berada di alam mahsyar, nanti akan dihimpun pada mahsyar. Di awal tiang sisiran itulah neraka jahanam. Umat Islam, umat Rasulullah SAW, sejahat-jahat manapun kita tidak disiksa dengan azab api neraka jahanam ini. Ini untuk orang yang musyrik kepada Allah, orang yang menyekutukan Allah SWT, neraka jahanam. Jadi pintu-pintu neraka ditutup, neraka jahanam, neraka sakar, neraka hutama, neraka wail. Hatta orang yang sholat tapi dia lalai. Allahu Akbar, dia ingat, ya aku belum lagi persiapkan baju raya. Aku belum lagi beri langsir untuk istri aku belum lagi terbayang-bayang. Allahu Akbar, masuk ke masalah Allah keluar. Maka orang yang lalai dalam salat, Allah SWT nyatakan fawailul lil musallin, neraka wail bagi mereka yang salat karena lalai. Oleh sebab itu kita perbaiki diri ya. Dari Nabi menyatakan mutias sababul jannah wa qulikas sababun nar wa syaitan syaitan. Syaitan iblis dirantai di bulan Ramadan. Tidak ada peluang membunuh kita keturunan Nabi Adam. Bapak iblis, ibu iblis, bapak syaitan, anak iblis, anak syaitan, cucu syaitan, cicit syaitan, hiuk syaitan, semuanya dirantai. Kalau gitu Ustaz, kenapa juga ada orang jahat di bulan Ramadan ini? Walaupun syaitan dirantai, ingat yang jahat itu adalah nafsu. Ini yang nak dididik di sepanjang bulan Ramadan ini. Madrasah di bulan Ramadan yang nak dididik, kena ditunduk tuh hawa nafsu kita itu. Oke. Oleh sebab itu hadis ini menggambarkan kita tentang fadilat kelebihan Ramadan. Baik, apa lagi hadis yang lain kelebihan Ramadan? Nabi menyatakan, Ramadan kata Nabi, awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Ramadan kata Nabi awalnya rahmat, kita dah tinggalkan. Dah tinggal dah pasal pertama sebelum pertama. Wa awsatuhu maghfirah, pertengahan 10 pertengahan adalah keampunan. Yang tinggal dah, ini dah masuk pesan terakhir nih. Wa akhiruhu 10 terakhir bulan Ramadan itqun minan nar, pembebasan daripada siksa azab neraka Allah. Amin. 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 Nabi menyatakan awalur rahmat, awalnya adalah rahmat. Biarlah kehidupan kita ini tuan-tuan sentiasa dalam rahmat Allah. Kita berkeluarga dengan rahmat Allah. Kita ada pangkat dengan rahmat Allah. Kita ada harta dengan rahmat Allah. Kita beranak pinak dengan rahmat Allah. Syukur alhamdulillah. Kan rahmat, apa guna Allah berikan kekayaan kepada kita, Allah beri pangkat kepada kita, tetapi tidak ada rahmat di sisi Allah SWT. Apa artinya kita punya duit simpanan banyak dalam bank, kita bakirkan ke depan, tidak ada rahmat pada duit itu. Sekejap kita guna macam air saja habis, karena kita bakir. Kita tak pernah terfikir, ya Allah, adanya orang susah, fakir miskin, anak-anak yatim, ibu-ibu tunggal, bapak-bapak tunggal. Tuan-tuan ingat, saya pernah bagi sumbangan bapak tunggal, bukan ibu-ibu tunggal saja. Kita bagi sumbangan hampir 60-50 ibu tunggal. Kan? Itu supaya saya tak segan. Di mana saya pergi, saya lancarkan tabung berpujian untuk bantu madrasah, bantu orang anak yatim. Kan? Termasuk tempat sahabat kita Ustaz Ainin. Kalau kita fikirkan, ya Allah, ramanya orang susah. Kesempatan untuk tabarruk, kesempatan untuk berderma, ini Nabi sebut afdalus sadaqah di Ramadan. Afdalus sadaqah di Ramadan. Jadi ambil ruang tuh tabung-tabung masjid. Mereka nak membina masjid, pengurus berapa juta? 1 juta. Pengurus anggung. Nak cari 1 juta. Jadi tuan-tuan derma untuk Islam Masjid Mendasar. Saya ingat saya sejak balik Mesir tahun 2006, beginilah keadaan masjid ini. Cuma cat lah, cantik kan. Kan? Jadi kalau tuan-tuan derma hari ini, insyaAllah afdal sadaqah di Ramadan. Jadi fasa yang terakhir adalah itu menendang. Baik, ingat ada 2 lagi hadis Nabi, ancaman orang yang berpuasa. Ini ancaman Nabi ini. Ingat baik-baik ya, dua ancaman Nabi pada orang berpuasa. Nabi SAW menyatakan, kam min ummatin laisa lahu siyamu illa al-ju' wal 'atash. Berapa ramai di kalangan umatku, kata Nabi, dia tidak dapat apa-apa daripada puasa dia, melainkan lapar dahaga saja. Kenapa begitu itu Ustaz? Karena apa? Takrif puasa itu ialah al-imsak, menahan diri daripada makan dan minum, mulai terbit fajar setiap di timur sampai terbenam yang terbit barat. Ya betul. Membatalkan puasa apa dia? Makan dan minum dengan sengaja, murtad dengan sengaja, bersetubuh di siang hari dengan sengaja, keluar air mani dengan sengaja, mimpi. Ingat tak yang muda-muda,
Kalau mimpi itu nggak sengaja tuh. Tapi kalau dia saja buat begini, itu haram itu. Jangan buat. Nabi menyatakan, la yadkhulul jannah man yazna biyadi. Tidak masuk surga orang yang berzina dengan tangannya. Yang muda-muda jangan mengancam. Haram itu perbuatan itu. Kan? Jadi para jemaah yang dirahmati Allah, Nabi menyatakan tidak ada puasa bagi mereka karena apa? Dirusakkan puasa itu dengan perkara-perkara yang boleh merusakkan pahala puasa. Ada handphone, tengok video lucah, rusak pahala puasa. Tengok handphone, keluar tu janda-janda genit yang tak pakai tudung, rusak pahala puasa. Kita mencari pada Lailatul Qadar, dia jadi mencari janda, kan? Rusak pahala puasa. Jadi banyak benda-benda yang boleh merosakkan pahala puasa. Dan banyak lagi, ya. Dan satu lagi hadis Nabi Sallallahu sebagai hadis yang terakhir. Nabi menyatakan, ya, ini hadis kursi ya, diriwayatkan Abu Hurairah. Nabi menyatakan, kullu amalin ibnu Adam, setiap amalan keturunan cucu Nabi Adam alaihissalam, lahu, kata Allah, baginya, setiap amalan cucu Nabi Adam alaihissalam, lahu, untuknya. Seperti apa? Salat. Apa lagi? Mengucapkan haji. Apa lagi? Kalimah syahadat. Apa lagi? Infak, sedekah, zakat. Ini semua nampak. Tapi ingat, puasa tak nampak. Orang lain takkan nampak kita puasa atau tidak. Itu sebab Nabi menyatakan dalam diskusi ini, kullu amalin ibnu bani Adam lahu, setiap amal keturunan Nabi Adam baginya illa shaum. Fa inna lahu, kata Allah, fa inna lahu li, kata Allah, fa innahu li, baina wa baina Allah, untuk diri kita dengan Allah. Wa ana, kata Allah, azili, dan aku yang membalasnya. Apa maksudnya? Kalau kita amalan yang lain ini semua nampak. Kita sholat, orang nampak. Bayar zakat, amin, nampak. Kita berzikir, orang nampak. Kita baca Quran, orang nampak. Puasa, ada tak orang tahu yang kita puasa? Kita pura-pura lakukan kita. Nanti saya. Padahal sudah pakai 1 jam, pakai itu siap bantu, menipu. Oke? Itu sebab baini wa baina Allah. Wa ana azibi, kata Allah, aku yang membalasnya. Oleh sebab itu, dalam bab puasa ini hanya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagai akhirnya tuan, mari ayo kita penuhkan masjid sembahyang berjemaah, khususnya isya dengan subuh. Nabi menyatakan, man shalla subhi fil jamaah ajruhu ka'annahu yusalli kulli lailah. Siapa yang salat subuh secara berjemaah, maka amalnya seolah dia berjamu lail sepanjang malam. Man shalla isya fil jamaah ajruhu ka'annahu yusalli nisfal lail, seolah dia berjamu lail seperdua malam. Jadi pastikan kita teruskan semangat penciptaan terakhir, salat berjamaah di rumah Allah, sembahyang isya, salat sunat tarawih, qiyamul lail, baca Quran, zikrullah, infak sedekah. Teruskan, mudah-mudahan anda Ramadan kali Ramadan akhir dan kita mati dalam husnul khatimah. Amin insyaallah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, ikut saya. Ini doa untuk malam Lailatul Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Kopas ke? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Allahumma ballighna Lailatul Qadar. Allahumma ballighna Lailatul Qadar. Allahumma ballighna Lailatul Qadar. Allahumma ja'alna minal muwaffiqina bilailatul qadr birahmatika ya arrahman rahimin. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna wal walidina wal jami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya arrahman rahimin. Alhamdulillah, sekadar itu saja. Jadi jangan lupa tuan-tuan tabung masjid, ulur-ulurkan nanti. Dan Ustaz juga ada tabung di sebelah kiri sana pintu tu, ulur-ulurkan kerana lusa kita ada program